Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Muka surat 205. Qala al-musannif al-imam Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah, qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Maka apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami, yakni Allah, menciptakan kamu secara main-main sahaja, yakni tanpa ada suatu hikmah, la li hikmatin abathan. Kata Imam Suyuti dalam tafsir Al-Jalalain disebutkan abathan, main-main, iaitu tanpa suatu hikmah. Wa annakum ilaina la turja'un, dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami. Jadi jawapannya sudah tentu tidak, karena Allah menyebutkan selepas itu, fata'ala Allahu al-malikul haqq, maka maha suci Allah al-malik, raja yang sebenar-benarnya. Jadi yang sebenar-benarnya makna dia tidak melakukan suatu melainkan dengan hak, dengan benar. Tidak ada Tuhan selain daripada Dia. Rabbul Arsyil Karim, Tuhan yang memiliki arasy yang agung, yang mulia. Jadi sebab itu dalam tafsir Al-Jalalain disebutkan, apa yang ingin ditegaskan oleh Allah di sini ialah laisal amru kadzalik. Tidaklah sebagaimana yang kamu sangkakan bahwasanya manusia ini diciptakan Allah tanpa sesuatu yang ditentukan Allah. Bahkan linata'abbadakum, kami menciptakan kamu, bal khalaqnakum linata'abbadakum, untuk kami memberi taklif kepada kamu, untuk melihat siapakah di antara kamu yang benar-benar menjadi hamba. Linata'abbadakum bil amri wal nahi, untuk kami melihat siapakah di kalangan kamu yang benar-benar menjadi hamba Allah dengan melaksanakan perintah dan juga meninggalkan tegahan. Kemudian wa turja'u ilaina, dan nantinya kamu akan dikembalikan kepada kami. Wa nujazi ala zalik, supaya kami menghitung dan membalas. Jadi itu tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini bukan saja untuk bersonok-sonok di atas muka dunia ini, sebaliknya ujian. Allah Subhanahu wa taala ingin menguji kita untuk Dia melihat siapakah di kalangan kita ini. Kalau kita tengok dalam surah Al-Mulk, Allah Subhanahu wa taala menyebut di sana, Dia bluwakum ayyukum ahsanu amalan, untuk Dia menguji kamu siapakah di kalangan kamu yang paling baik amalan dia, yang paling baik amal. Kata Imam Fudail bin Iyad, yaitu akhlasuhu wa aswabuhu, siapakah orang yang paling benar amalnya dan juga paling ikhlas amalan dia. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, semasa hidup di muka dunia ini, kita hendaklah memikirkan bekalan untuk kita menghadap Allah. Itu yang paling penting. Yang lain itu semuanya hanyalah sampingan saja. Kemudian Allah Ta'ala menyebutkan lagi, wa may yad'u ma'allahi ilahan akhar
sesiapa yang menyembah dan barang siapa menyembah Tuhan yang lain di samping Allah, la burhana lahu bih, maka tidak ada suatu dalil pun baginya tentang itu. Burhana mana la hujjata, nah la hujjata lahu mimma ja'ala min ibadati ghairillah, tidak ada langsung alasan ataupun hujah untuk dia berdepan dengan Allah Ta'ala nanti di akhirat. Tidak ada langsung hujah untuk dia berdepan dengan Allah di akhirat nanti, karena dia beribadah kepada Tuhan yang palsu. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, persiapan yang paling utama untuk kita menghadap Allah ialah tauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kepada kita kalimah tauhid untuk kita yakini dengan hati, untuk kita tuturkan dengan lidah, dan untuk kita buktikan dengan anggota, iaitulah dengan kita menyembah Allah Ta'ala sahaja, tidak menyembah Tuhan yang lain daripada Allah. Fa inna ma hisabuhu 'inda rabbih, sesungguhnya perhitungannya di sisi Tuhannya. Mana hisab, pasti akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata ulama dalam tafsir, hisabu ay jazauhu, sesungguhnya balasannya. Mana hisab dihitung kemudian akan dibalas inda rabbih, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yuflihul kafirun, sesungguhnya orang-orang kafir itu tiada akan beruntung. Jadi sebab itu yang akan beruntung di sana nanti iaitulah lawan kepada kafir, iaitu mukmin, orang beriman, orang yang mentauhidkan Allah dan juga yang beramal amal saleh. Wa qur rabbi ighfir, dan wahai Muhammad katakanlah, yakni berdoalah, Rabbi, wahai Tuhanku, ighfir, berilah keampunan, keampunan kepada kami orang-orang beriman, warham, dan berilah rahmat. Kata Imam As-Suyuti rahimahullah, memohon rahmat ini adalah ziyadatan minal maghfirah, supaya Allah Ta'ala memberi lebih daripada sekadar keampunan. Kalau mendapat keampunan saja, maknanya kita tak masuk neraka lah, maknanya jadi selesai. Tapi kita nak masuk syurga, bila nak masuk syurga perlu minta lebih daripada Allah. Jadi sebenarnya syurga ini tidak ada bayaran yang standing dengan apa yang kita lakukan di dunia ini. Jadi kita beribadat dan sebagainya itu adalah untuk kita selamat daripada neraka. Adapun nak dapat syurga ini dengan apa, tuan-tuan sekalian? Cuba kita sebut apa yang layak, apa yang berharga sangat. Kerana syurga ni terlalu tinggi, dan dalam syurga itu manusia akan dapat melihat Allah. Apa yang berharga sangat yang kita buat di dunia ini untuk melayakkan kita mendapat nikmat yang begitu besar dalam syurga itu? Tidak ada, tuan-tuan. Kalau sebab itu dalam hadis Nabi nyatakan bahawa tidak ada siapa pun yang masuk syurga dengan amalan dia, melainkan dia hanya akan masuk syurga dengan rahmat Allah Ta'ala sahaja. Jadi sebab itu di sini disuruh Rabbi ighfir, wahai Tuhan, ampunilah kami supaya kami tidak disiksa dalam neraka, warham, dan pada yang sama ya Allah, limpailah rahmat untuk kami, ai ziyadatan minal maghfirah, sebagai kurniaanmu yang lebih daripada sekadar keampunan tersebut. Wa anta khairur rahimin, dan engkaulah khairur rahimin. Khairu makna sebaik-baik, rahimin orang yang memberi rahmat. Di sini dia terjemah engkau adalah pemberi rahmat yang paling baik. Jadi surah Al-Mu'minun, selesai kita surah Al-Mu'minun, kemudian masuk surah An-Nur. Dari surah An-Nur terdiri dari 9 ayat, yakni 9 ayat yang berkait dengan ma'rifatullah, mengenal Allah.
Kerana dalam kitab ini Imam Al-Ghazali bawa dua kumpulan ayat. Satu kumpulan ayat jawahir, iaitu permata. Ayat itulah merujuk kepada ayat-ayat mengenal Allah. Dan selepas ini akan masuk pula kumpulan yang kedua, iaitu ayat-ayat yang menunjuk jalan kepada Allah, yang menunjuk jalan kepada Allah Ta'ala, yang Imam Al-Ghazali bagi nama Ad-Durar, iaitu ayat permata. Ayat permata. Ini sekarang kita baru berada dalam ayat jawahir. Dalam surah An-Nur ada 9 ayat. Ada 9 ayat. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun. Allah adalah pemberi cahaya kepada langit dan bumi. Allahu nuru, nur dengan makna munawwir, munawwiruhuma. Allah adalah pemberi cahaya kepada langit dan juga bumi, iaitu dengan menyuluh matahari. Ini dia merujuk kepada cahaya untuk mata, cahaya yang dapat ditanggapi oleh mata. Dan selepas ini Allah Ta'ala akan sebut pula satu lagi cahaya yang hanya dapat ditanggapi oleh basirah, mata hati. Cahaya untuk mata supaya kita dapat melihat nak makan apa pagi ni, nak tengok jalan, nampak jalan, nak main semayang. Itu cahaya untuk mata. Tapi di sana ada cahaya untuk mata hati, di mana dengan cahaya mata hati inilah cahaya nur yang Allah Ta'ala beri kepada hati manusia lah. Manusia dapat mengenal Allah dan dapat mengenal jalan menuju Allah Ta'ala. Di atas muka dunia ini hampir keseluruhan manusia ini mendapat cahaya untuk mata, tapi hanya sebahagian saja yang mendapat cahaya untuk mata hatinya. Maka Allah Ta'ala sebut pula selepas itu, selepas ini perumpamaan cahaya Allah. Ini cahaya Allah untuk hati orang beriman. Ini sebagaimana ditafsirkan oleh mufassirin, termasuk dalam tafsir Jalalain. Masalun nurihi ay fi qalbi mu'min. Perumpamaan cahaya Allah dalam hati orang beriman adalah seperti sebuah lubang yang tak tembus. Kamishkatin, mishkatin adalah lubang yang tidak tembus. Mana orang zaman dulu dia tak ada lampu macam kita ni. Jadi bila nak pergi masjid, terutama sekali maghrib, insya' subuh, masing-masing akan bawa lampu. Akan bawa lampu macam kita dulu. Bukan jamung tak. Lampu yang ada kaca luar tu. Lampu pelita minyak gas tu dia tak ada kaca. Terbening dia panggil. Tak itu. Masing-masing bawa. Dan di dinding masjid itu ada lekuk-lekuk. Dia panggil ada lekuk-lekuk. Jadi masing-masing taklah pelita di situ. Jadi dia akan maknanya menyinari. Jadi lekuk itu dia panggil mishkatun. Dia terjemah apa sini? Lubang yang tak tembus. Mana lubang separuh. Lubang separuh. Dia letak pelita situ. Jadi cahaya tu semuanya akan bersinar masuk ke dalam masjid lah. Itu mishkat. Seperti lubang tak tembus yang di dalamnya ada pelita besar. Mana letak pelita itulah. Pelita dia panggil. Macam inilah kita kata. Mungkin kalau zaman dulu mungkin lagi besar pelita dia. Pelita besar. Pelita itu di dalam kaca. Dan kaca itu seakan-akan bintang yang bercahaya seperti mutiara. Dan bila kita tengok kaca tu, maka nampak macam gemelapan seperti bintang. Bintang bercahaya seperti mutiara yang dinyalakan dengan minyak dari pohon yang berkah. Tulis itu yang sangat berkah, iaitu minyak zaitun. Dan minyak zaitun, sebab itu minyak zaitun adalah minyak yang paling baik. Tapi tentu kena cari yang elok lah. Buah zaitun pun pakat duk makan buah zaitun, tapi bila kena hak jeruk tu, hak masin tu tak berapa elok, darah tinggi. Tentu kena balik tu, kena rendam, buang masin-masin.
Jadi sebab itu bila benda untuk kesihatan ni kena tengoklah. Kadang-kadang buah tu elok, tapi macam tuan-tuan suka makan jeruk. Jeruk 5 elok dah, tapi bila jeruk tu bumbu masin, manis sebagainya, dia tak elok balik. Jadi begitulah. Minyak zaitun ni lah minyak yang paling baik, sebab disebut oleh Allah dalam Quran. Kemudian dari pohon yang berkat, iaitu pohon zaitun. Minyak dari pohon yang berkah, iaitu pohon apa yang berkat itu? Pohon zaitun. Kata Allah dalam bahasa Arabnya, atasnya zaitunatun, zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah, iaitu pohon zaitun yang tumbuh tidak di sebelah timur sesuatu dan tidak pula di sebelah baratnya. Ini merujuk ke tempat, iaitu Palestin, Syam, Baitul Maqdis. Jadi minyak zaitun yang paling baik ialah yang datang daripada situ, daripada Syam. Maknanya daerah situ dia mendapat pokok yang tumbuh di situ, dia mendapat matahari daripada naik sampai jatuh. Dia tidak dilindung oleh apa-apa. Jadi sebab itu pokok itu mendapat, dipanggil cahaya yang cukup. Ada menghasilkan minyak, yang mana sifat minyak itu kata Allah, yang minyaknya saja hampir-hampir menerangi. Indahnya minyak itu saja tu, kalau letak di waktu malam, maknanya tak kena, dipanggil apa, tak kena cahaya lagi pun, minyak itu sendiri pun sudah menerangi, walaupun tidak disentuh api, walaupun sudah tidak disentuh oleh api. Cahaya di atas cahaya, yakni berlapis-lapis. Cahaya minyak dipanggil itu. Minyak itu sendiri pun walaupun tak disentuh oleh api, sudah pun kelihatan seperti bercahaya. Kemudian bila diletakkan pula, dijadikan pula minyak untuk pelita, dipasang di api, maka bercahaya lagi. Kemudian cahaya itu pula dipanggil duduk dalam kaca tadi ni. Yang kaca tu lagi kelihatan bercahaya lagi. Dia cahaya di atas cahaya. Allah membimbing kepada cahayanya siapa yang dia kehendaki. Tuan-tuan sekalian, apa makna cahaya atau cahaya di sini? Yang pertama kata ulama, iaitu cahaya fitrah. Dalam diri manusia ini sudah ada cahaya fitrah. Kemudian ditambah lagi pula dengan cahaya akal. Cahaya akal. Dengan akal ini menjadi saluran pada panca indera kita. Akal proses. Ini mata kita tengok, akal bagi tahu, yang kamu tengok itu adalah orang. Apa yang kamu tengok itu binatang, jaga-jaga, yang berbisa. Kemudian tambah lagi cahaya hati. Allah bagi pula hati sanubari, cahaya lagi, nur. Kemudian tambah pula dengan cahaya wahyu, Quran. Jadi 4 semua. Nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Jadi sebab itu manusia kalau tak beriman di akhirat, tak ada sebab. Kalau buat tak kena, tak minta ampun, masih buat kesilapan, kerana Allah Ta'ala beri banyak tunjuk, banyak cahaya kepada dia. Nurun ala nur. Allah membimbing kepada cahayanya siapa yang dia kehendaki. Dan Allah memperbuat perumpamaan bagi manusia. Yang Allah bagi contoh. Di sini Allah Ta'ala bagi contoh dengan miskat, dengan panggil misbah, dan juga dengan zaitun. Dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Bertasbih kepada Allah di masjid-masjid yang telah diperintahkan untuk dimuliakan dan disebut namanya dalamnya. Jadi tuan-tuan sekalian, terjemahan ini, dia terjemahan harfiah ni, ya, kalau tuan-tuan perhatilah ayat baru boleh tengok, faham dengan tepat lah. Bertasbih ni dia selepas itu. Tuan-tuan tak ujung, supaya kita boleh faham balik pada asal.
kepada Allah, ya, fi buyutin, di dalam rumah-rumah Allah, di dalam rumah-rumah yang mana Allah Ta'ala perintahkan rumah itu dimuliakan, dan juga disebut di dalam rumah-rumah itu, ini masjid lah nama-namanya, yusabbihu lahu, bertasbih kepadanya. Okey. Jadi sekarang ni tuan-tuan sekalian, apa makna Allah Ta'ala sebut di dalam rumah-rumah, di dalam rumah-rumah, yang di dalam masjid-masjid yang Allah perintahkan untuk disebut, untuk dimuliakan, dan Allah perintahkan untuk disebut namanya, iaitu maksudnya kata ulama ialah lampu-lampu tadi ni. Lampu-lampu tadi ni berada dalam masjid. Cahaya yang menerangi tadi ni berada dalam masjid. Cahaya itu merujuk kepada lampu zahir itu kah, ataupun cahaya hati orang beriman itu? Boleh dipahami dua-dua sekali. Kalau kita nak tengok pada zahir, maknanya biasa orang dulu dia bawa lampu tu, dia panggil misbah fi zujajah tadi ni, dibawa ke dalam masjid, diletak dalam miskat. Dalam miskat tu pun dalam masjid juga. Dan boleh juga tuan-tuan nak faham kepada cahaya dalam hati manusia tu. Makna dalam masjid yang mana Allah Ta'ala tentukan itulah rumah dia, kemudian dalam rumah itu hanya akan dikunjungi oleh orang-orang yang dalam hatinya itu ada cahaya iman. Orang kafir dia tak masuk masjid. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dipanggil, dan dalam masjid itulah yusabbihu, bertasbih kepada Allah, bertasbih kepada Allah pada waktu pagi dan petang. Siapa itu? Sambung ayat selepas itu, rijalun la tulhihim, iaitu lelaki-lelaki yang tidak dilalaikan oleh perniagaan dan tidak pula oleh jual beli dari mengasihi Allah, dan dari mendirikan, ini tidak dilalaikan dari mendirikan sembahyang dan dari membayar zakat. Mereka takut pada suatu hari. Kenapa mereka sembahyang, puasa, mereka tidak lalai dengan dunia? Sebab apa? Sebab mereka takut akan hari yang mana pada hari itu hati dan penglihatan menjadi goncang. Yang ini hati dan penglihatan orang kafir menjadi sangat takut, tidak tenteram di sana. Sebab apa? Sebab di dunia tidak kenal Allah, di dunia tidak kenal akhirat. Tapi kita tuan-tuan sekalian tak bergoncang lagi di sana, sebab kita dah tahu dah di sini. Kita sudah tahu apa yang akan berlaku di sana, dan kita sudah tahu bagaimana untuk selamat di sana, iaitu dengan iman dan juga amal saleh. Sejak dalam kubur lagi, orang beriman ini tenang. Bukan sekadar dalam kubur, di dunia lagi pun dia tenang lah. Dia tenang. Hatta dia ditimpa dengan musibah pun, dia tetap dengan Allah Ta'ala. Dia tetap tidak mengeluh, tetap tidak, mana dia sentiasa tawakal, sentiasa dipanggil akur dengan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan dan Allah Ta'ala sekalian, bila Allah Ta'ala sebut di dalam rumah-rumah Allah, lampu-lampu tadi ini berada dalam rumah Allah, di mana rumah-rumah Allah, dalam rumah itu bertasbih, dan bertasbih memuji Allah. Nah, orang-orang lelaki-lelaki, yang ini termasuk perempuan, yang mana yang mereka ini tidak dilalaikan oleh perniagaan dan juga jual beli dari mengasihi Allah, dan juga dari mendirikan salat dan juga membayar zakat. Mereka lah maknanya tuan-tuan sekalian, bukan sekadar mereka bawa lampu, tapi dalam hati mereka ada lampu, ada cahaya iman dipanggil. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Quran itu nur, Nabi Muhammad SAW juga nur, dan begitu juga tuan-tuan sekalian, hidayah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita semuanya adalah cahaya. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan Allahu nurus samawati wal ardh. Allah dialah yang memberi cahaya kepada langit dan juga bumi, termasuk memberi cahaya kepada hati-hati orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita dapat cahaya di dunia, cahaya itu akan terus sampai akhirat. Ini contoh, ingat balik dalam surah apa? Dalam surah Al-Hadid.
Allah Ta'ala menceritakan bila manusia meniti titian as-sirat, meniti titian as-sirat, dan berselan orang kafir sejak dia mula masuk titi lagi kelam, gelap, masuk saja terus jatuh. Hanya orang yang ada cahaya saja yang akan boleh jalan dan selamat sampai ke sana, ujung sana. Bila berjaya melintasi, maka penghujung adalah syurga, bawah dan neraka. Hanya orang yang ada cahaya saja yang boleh melintasi tanpa jatuh. Tapi orang yang tidak ada cahaya, dia akan jatuh. Orang kafir naik saja jatuh, tidak ada cahaya. Tapi orang beriman, orang munafik, peringkat awal ada cahaya, tapi bila di pertengahan titi itu cahayanya padam. Lalu dia berkata kepada orang beriman, intazibuna, tunggulah kami sama, untuk kami tumpang cahaya kamu. Dia tanya begitu, kami dah cahaya kami padam, kami nak tumpang cahaya kamu. Lalu orang beriman kata apa? Kembali kamu ke belakang kamu, wara'aku apa? Faltamisu nura, cari cahaya di sana. Nak tumpang-tumpang tak boleh. Kamu kena patah balik ke belakang. Faltamisu nuran, cari cahaya di belakang sana. Kata ulama, di belakang tu di mana? Ke mana di belakang tu? Di dunia. Kembalilah kamu ke dunia. Mana cahaya yang dapat di sini ni adalah penerusan daripada cahaya di dunia, cahaya Quran, cahaya iman, cahaya hidayah. Jadi sebab itu tuan-tuan, Rasulullah sendiri pun, jadi nak patah balik ke belakang macam mana tuan-tuan sekalian, dunia pun dah tak ada dah, kiamat, dunia sudah binasa. Jadi sebab itu di atas muka dunia ni tuan-tuan sekalian, kita jagalah cahaya yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita itu. Dan di antara cahayanya tuan-tuan sekalian ialah, selain daripada Quran tadi, iman, semayang, juga wuduk. Wuduk tuan-tuan sekalian juga memberi cahaya. Ini Rasulullah sebut dalam satu hadis, bila Rasulullah SAW bersama dengan sahabat-sahabat, mereka menziarahi kuburan, satu kuburan. Rasulullah ini tuan-tuan sekalian, dia kerap ziarah kubur. Kita orang Melayu ni tunggu hari raya je ziarah kubur. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha menceritakan, tidak tiba giliranku melainkan aku melihat Rasulullah menziarahi kuburan Baqi. Maknanya biasa orang menikah lebih ni, dia giliran sebulan sekali. Jadi maknanya wallahu alam lah, kalau kita andaikan begitu, Rasulullah ini giliran dia mana sebulan sekali, mana tiap-tiap bulan. Itu belum lagi isteri lain. Ini Aisyah radhiyallahu cerita. Jadi menziarahi kubur itu digalak oleh Nabi, di annaha tazakirul akhirah, kerana dia memperingatkan kamu kepada akhirat. Kerana dia memperingatkan kamu kepada akhirat. Jadi bila Nabi ziarah dengan sahabat-sahabat satu perkuburan, lalu Nabi sebut dengan mulut dia, dengan lisannya, kerinduan dia untuk bertemu dengan saudara-saudara dia. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapa saudara-saudara kamu? Bukankah kami saudara-saudara kamu? Jadi kamu rindu nak bertemu siapa lagi? Lalu Nabi berkata, antum ashabi, kamu sahabat-sahabatku. Saudara-saudaraku belum hidup pun lagi, tak hidup pun lagi. Mana kita lah, termasuk kita insya-Allah saudara-saudara. Nabi sebut ikhwan, asal saudara dia. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana kamu mengenali saudara-saudaramu padahal mereka belum hidup? Lalu Nabi SAW memberi perumpamaan, bagaimana jika seseorang itu dia memiliki kuda yang ada tumpuk putih, ada cahaya tumpuk putih pada muka, tangan dan kaki dia, dan kuda itu berkawan dengan kuda-kuda lain yang semuanya hitam, adakah dia dapat mengenali kuda dia? Lalu para sahabat bertanya, sudah tentu ya Rasulullah, dia dapat mengenali kuda dia, kerana kuda dia ni ada putih, ada tumpuk putih.
Lalu Nabi berkata, begitulah aku mengenali saudara-saudaraku di akhirat nanti, di mahsyar nanti, dengan cahaya-cahaya putih yang ada pada muka, rambut, tangan, kaki mereka, kesan daripada wuduk yang mereka ambil. Kesan daripada wuduk yang mereka ambil. Jadi sebab itu berdasarkan hadis ini, sebagian ulama menyatakan wuduk ini adalah khususiat umat Nabi Muhammad SAW. Yang mengambil wuduk ini untuk sembahyang, untuk ibadat ini adalah khususiat umat Nabi Muhammad, kerana Nabi mengenali umat dia daripada cahaya wuduk yang ada pada wajah, mana anggota wuduk lah. Sebab itu wuduk ini, dalam hadis yang lain Nabi kata, Nabi SAW menyebutkan tidak menjaga wuduk melainkan itu tanda seorang beriman. Jadi kita ambil wuduk ni jangan ambil acuh tak acuh, ambil bagi elok, ambil bagi sempurna, bagi elok wuduk ini. Tapi janganlah berlebihan pula sampai jadi membazir pula. Dia setakat 3 saja. Sempurna tu bukan 5, 6, 7. Dia takat 3 saja. Cuma basuhan, setiap basuhan itu kita sempurnakan dengan baik. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan dalam surah An-Nur juga, alam tara Allah, tidakkah kamu melihat? Tara asal maknanya melihat, tapi kenapa dia terjemah tahu di sini? Tidakkah kamu tahu bahwasanya Allah? Karena kata ulama dan tafsir, melihat di sini ialah melihat dengan mata hati. Apakah kamu tidak melihat dengan mata hati kamu bahwasanya, jadi melihat dengan mata hati ini orang panggil apa? Tahu. Tidakkah kamu mengetahui? Tidakkah kamu mengetahui atau menyedari bahwasanya Allah kepadanya lah bertasbih apa yang di langit dan juga di bumi. Kata ulama dan tafsir jalan lain, ada kalanya tasbih ini disebut dalam Quran atau hadis dengan makna sembahyang. Dan di sini makna sembahyang. Tidakkah kamu semua mengetahui bahwasanya Allah kepadanya lah beribadah dan bertasbih, mengerjakan salat segala yang ada di langit dan juga bumi, dan juga burung dengan mengembangkan sayapnya. Masing-masing telah mengetahui cara sembahyang dan tasbih ini. Semua tahu. Sebab itu sekalian makhluk, tuan-tuan sekalian, mereka ada sembahyang dan tasbih mereka yang tersendiri. Cuma kita saja yang kita tidak tahu. Cuma hanya manusia saja yang tak mau sembahyang. Makhluk-makhluk yang lain semua tak sembahyang. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, waktu dulu ni ada seorang penceramah, mungkin tuan-tuan masih ingat, Ustaz Ghazali Hasbullah. Dia kesiat dia yang terkenal, penawar hati. Dia pernah dengar, mungkin tuan-tuan pernah dengar juga, dia kata apa ni, ayam bila tiba masanya dia berkokok. Dia berkokok itu waktu salat, dia berkokok. Cuma kita tak pasal lah zaman lalu ni, sebab ayam tak ada dah. Sebab tu kita pasti tengok tuan-tuan sekalian, ayam ni dia akan berkokok tengah malam waktu tahajud, dia berkokok. Kemudian dia berkokok waktu sahur, dia berkokok. Kemudian waktu masuk subuh dia berkokok. Kemudian pagi dekat-dekat nak habis subuh pun dia berkokok. Okay. Sebab tu dia kata, ayam lagi baik daripada tuan ayam. Sepatutnya yang kena sembelih bukan ayam, dia kata tuan ayam tu kena sembelih. Tak ingat lagi ceramah dia tu. Manusia ni tuan-tuan, sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala bandingkan, ada ketika Allah Ta'ala kata manusia ni seperti anjing. Dan surah apa? Surah A'raf. Famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas wa in tatruku yalhas. Perumpamaan dia mana orang yang diajak, dibentangkan hujah kebesaran Allah, tak dibentangkan hujah, sedia maklumlah dia kafir. Setelah dibentangkan hujah pun kafir juga, masih tak teringat nak beriman, maka dia seperti anjing. Kamu halau dia pun terjeling lidah, kamu tak halau pun terjeling lidah, bila-bila masa pun terjeling lidah. Bila-bila masa pun dia membiarkan dirinya dalam kesesatan juga dalam kekufuran. Dan ada ketika Allah Ta'ala
umpamakan manusia ni seperti binatang ternak. Hum kal an'am bal hum adall. Mereka seperti binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Dan ada ketikanya Allah Ta'ala umpamakan bagi yang ulama pula, Allah Ta'ala umpamakan ada yang seperti kaldai, yahmilu asfara, yang mikul kitab. Ya, ini hafal banyak dah, tapi masih lagi melakukan kesilapan dan kesalahan. Tak ambil manfaat dengan kitab yang dipikul. Macam kaldai lah. Kaldai letak kitab, dia bawa ke hulu ke hilir, tapi dia tak tahu apa pun yang dalam kitab. Jadi Allah Ta'ala umpamakan ulama-ulama Bani Israel yang tahu kebenaran Nabi Muhammad SAW, tapi mereka melupakan kitab mereka itu, tak ambil manfaat daripada kitab mereka tersebut. Jadi Allah Ta'ala umpamakan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, untuk menjadi manusia ini, maka Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rum, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan, hadapkanlah wajah kamu, berilah tumpuan sungguh-sungguh kepada agama, kata Allah. Hanifan, dalam keadaan hati kamu cenderung kepada agama, meninggalkan segala kebatilan. Fitrat Allah, kerana itulah fitrah Allah. Jadi untuk kamu kekal di atas kejadian Allah, kerana kamu manusia, nak kekal di atas kejadian kamu sebagai manusia itu ialah dengan memberi tumpuan kepada agama. Kemudian masing-masing telah mengetahui cara sembahyang dan tasbihnya, dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Dan kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi, dan kepada Allah lah kembali semua makhluk. Tidakkah kamu melihat bahawa Allah lah yang mengarakkan awan? Tidakkah kamu melihat bahawa Allah lah yang mengarakkan awan? Bahasa yang disebut di sini yuzji sahaban, dia terjemah mengarak, tapi kata ulama dan tafsir jalan lain, yuzji ni ialah yasuqu birifqin, yang mengarak dengan lembut. Sebab itu kita pasti tengok awal dan selain berjarak pelan, kemudian berhimpun, mengarak dengan lembut awan, kemudian mengumpulkan di antara bahagian-bahagiannya. Asalnya terpisah awan ini, kemudian Allah Ta'ala arakkan bertemu sama sendiri, berhimpun, kemudian menjadikannya bertindih-tindih, maka kelihatanlah olehmu hujan keluar dari celah-celahnya. Dan Allah juga menurunkan butiran-butiran ais dari langit. Ini air batu lah, turun renek-renek kecil-kecil. Tapi kalau turun besar, tuan sekalian, pecah cermin kereta kita. Allah Ta'ala bagi turun kecil-kecil. Cuma di Malaysia ni jarang. Di negeri Arab selalu musim hujan, turun hujan batu. Kemudian butiran-butiran ais dari langit, iaitu dari gumpalan-gumpalan awan seperti gunung. Tengok gumpalan awan tu sekalian di langit macam gunung, tapi dia tak turun sekaligus. Kalau turun sekaligus tak tahu macam mana. Kalau turun, dia turun sikit-sikit. Hatta yang turun dalam bentuk hujan-hujan batu pun kecil-kecil saja. Allah Ta'ala tak takdirkan turun ketui besar. Tapi kalau tuan-tuan tengok dalam YouTube, boleh tengok ada satu tempat di Eropah turun dalam bentuk ketui besar, tuan sekalian, pecah habis cermin kereta, dinding kereta pun kemik. Itu Allah Ta'ala tunjuk kebesaran dia. Kalau dia nak, dia boleh buat, tapi sengaja Allah Ta'ala takdirkan yang menimpa manusia itu hujan air, ataupun kalau hujan batu pun kecil-kecil saja. Maka ditimpakannya butiran-butiran ais itu pada siapa yang dikenakinya, dipalingkannya dari siapa yang dikenakinya. Kilauan kilat awan itu hampir-hampir menghilangkan penglihatan. Dan Allah telah menciptakan semua jenis haiwan dari air. Semua haiwan datang dari air mani. Maka sebahagian dari haiwan itu ada yang berjalan di atas perutnya, dan sebahagian berjalan dengan dua kaki. Mana ada yang mana mengesot macam ular dan sebagainya, dan ada yang berjalan atas dua kaki, termasuk kita manusia. Sedang sebahagian yang lain berjalan dengan empat kaki. Allah menciptakan apa yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ini ayat ini tuan-tuan sekalian masuk dalam kumpulan mana? Af'alullah, perbuatan-perbuatan Allah ataupun kejadian-kejadian Allah. Kerana Imam Al-Ghazali mengajar kita mengenal Allah ini. Yang pertama mengenal zat Allah, yang kedua mengenal sifat-sifat Allah, yang ketiga mengenal nama-nama Allah, dan yang keempat mengenal
af'alullah, perbuatan Allah, yang kejadian Allah. Jadi mengenal kejadian Allah itu adalah merenung, dia panggil. Merenung kejadian-kejadian Allah Subhanahu wa taala supaya kita ni sentiasa yakin dengan kekuasaan Allah. Termasuk membangkitkan semula manusia, menciptakan alam yang baru selepas binasanya alam ini, dan membangkitkan semula manusia daripada kubur. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang nak pergi umrah bulan 2 tahun depan, kalau nak pergi dengan anak, dah package pun dah buka dah. Jadi tuan-tuan boleh lah, boleh maklumkan insya-Allah. Bulan 2 lebih dalam sekitar 8 bulan 2 tahun depan.